Kepada tuan-tuan dan puan-puan di sini, saya ingin menyampaikan sedikit ucapan. Hari ini aku nak review pasal Sansui SA110 punya model. For this one kan, korang kalau boleh tengok sekarang, okay. Dia sebesar 12 inci. Korang boleh tengok sini, setinggi 12 inci dan lebar dia mungkin 8 inci tak salah aku. So, dia ada magnetic punya sound dekat dalam ni, 80mm. And then, as you guys can see, I'm using the microphone. Yang ni dia akan bagi sekali set. This microphone dia akan bagi sekali set, tapi dia without battery lah. First aku nak beritahu, dia menggunakan acoustic side panel, which is kayu. Korang boleh dan dia ada pemegang sini. So, at least korang boleh angkat dia terus. Okay, so for side sebelah dia, dia for dia punya EQ tak silap aku. Kau boleh ada reverb macam ni. Tapi yang ni, this one most pada delay lah. Delay and reverb, dia orang gabung sekali. So, dia a bit tone dia macam ni. Hello. Okay, macam tu yang korang boleh dengar. So, yang the first one is the volume. Kau boleh hello ataupun hello, hello, hello. Kau boleh kuat kan? So, yang bawah sekali ni adalah untuk adapter. So, let's say kalau korang masukkan gitar atau apa, sini ada satu input. So, yang bawah sekali ni adalah untuk kawal dia punya adapter mic, which is untuk sambung jack. And then korang boleh sambung untuk apa-apa speaker yang lain juga, sebab dia bagi black and white, black and red punya wire. So korang sambungkan, mungkin korang ada subwoofer ataupun korang ada home studio punya speaker untuk surrounding. So disang boleh. Side belakang dia lah. Side belakang dia ada tempat korang boleh tarik. Okay, so it's the first thing, right? And this one kalau korang nak besar lagi. So easy for you to tarik benda ni dan bawa ke mana-mana. So bagi aku ni sangat senang dah buat ni. Pricing dia, sekarang ni kalau ikutkan pricing dia dalam market adalah $699. So market memang a bit mahal lah price dia. Tapi aku suka sound dia. Korang kena tahu, kalau korang nak discount, korang boleh datang ke Danny, iaitu Arikin Music Factory. So dalam Arikin Music Factory, kita akan bagi less, iaitu harga sekarang adalah $559. $559 tau, itu saja. Mana nak cari? Tengok ada orang bertanya. Mana nak cari? Carilah dekat Arikin Music Factory. So benda ni sesuai untuk korang nak buat majlis, ataupun mungkin korang ada meeting, korang boleh buat. Ataupun maybe untuk announcement yang jenis maybe untuk family day also. Thank you lah, thank you. Perhimpunan mah, perhimpunan sekolah. Perhimpunan juga boleh, perhimpunan sekolah boleh juga. Majlis korban. Majlis korban boleh, tapi kalau macam talqin tu saya rasa sesuai lagi. Mungkin okey kat sesuai untuk orang-orang surau juga. At the same time, korang boleh buat as benda ni monitor. Itu yang best. So kalau selain daripada contoh, as a musician, korang mungkin nak monitor, tapi korang tak mampu nak punya monitor yang betul sebiji harga RM1,000, RM2,000. So this one pun boleh jadi monitor, sebab dia ada jack yang boleh masuk kat sini. And then juga ada audio input kat sini. So korang boleh buat as a monitor korang nak. Mungkin sini untuk korang punya monitor left atau right. Kat sini boleh buat stereo. Korang boleh buat macam mana korang buat itu yang korang punya selesa. And then selain daripada itu adalah macam saya cakap, pengumuman. First adalah pengumuman. Kedua juga boleh buat sebagai as a meeting. Ketiga boleh buat as kalau orang-orang yang beragamawan mungkin akan untuk surau, untuk church ke, itu depends lah. So yang keempat, korang boleh buat as a busking. Ni sangat sesuai untuk busking. Tapi input dia satu je, sorry lah awal. Cuma mic dia adalah wireless. So korang just boleh on off button and then gunakan bateri. Tak bateri, korang boleh gunakan bateri. So tak perlu input apa-apa jack untuk masuk dalam portable amp ni. Sebab mic dia memang dah synchronize sekali tahun ni. Korang on, terus masukkan volume, terus dah boleh ni dah. Boleh bercakap ke korang nak nyanyi ke apa. So itulah review untuk kali ni. Dengarlah, kita membahas ni sekejap lagi.